Juamunis! What a goal daripada Juamunis! Gol keempat JDT! What a time! What a goal daripada Juamunis! Rempatan luar kotak penalti, geng! Tak tahu nak cakap apa lah. Version daripada Juamunis ni kita boleh tengok. Dia punya shooting ala-ala Leandro, geng. Luar daripada kotak penalti, geng. Satu step saja yang diperlukan untuk Juamunis menewaskan Nick Muhammad Amin untuk gol yang keempat JDT. Memang sedap lah tengok. View, vibe Europe, ala-ala APL, main waktu petang hari dengan jaringan yang super macam ni. Weh, santai, geng. Memang cukup-cukup santai, geng.